lagi. Jalan Tampin nama Susupan ni jalan eh. Nampak kena tayar malam-malam lah. Kena kereta malam-malam lah. Tengok. Ada duit dia. Ada duit jalan. Korang depo KTM. Asyik canggih gila. Tengok. Ikrak-ikrak. Ikrak sini ke? Sini ke ikrak? Kedai babu. Kedai babu. Kedai babu. Ni kedai M. Railway. Padang Dungeon Green. Oh ni ha main rugby. Lama. Mati Alan. Alan. Dan love seromban. Oh, mangai. Ui. Ni dah dia dulu untuk Pulau Tunggal. Masih kasi dengan I belakang nak ni ha. Ada ni. Mana ya? Macam trik je. Sabar bang, sabar bang. Ada benda pun ni. Kejap bang, kejap bang. Jangan main langgar bang. Okey, cantik. Set maju. Allah. Silap pulak. Jalan dah silap. Oi, macam ni aku nak masuk kiri ni. Oi, jalan salah tu. Oi, macam mana ni? Wano, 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 wano. Oi, tak boleh dah. Dah terlepas. Ikut itu, ikut eh, ikut. Lekas, aku tak nak. Aku tak mau. Tak mau lekas. Tak mau. Tak mau. Yee, tak mau. Mimpi lah. Haircut kiri, haircut kanan. Buang. Aku dah silap.
Patut pusing balik tadi. Aduh. Dah ke sini lah. Pulak pergi lah. Jalan lama lah. Yo. Lampuih lah. Semua balik. Aduh. Kan ni cik jalan macam mana kau nak masuk balik ke apa kan? Caranya ialah begini. Kau cuba. Sukinya. Oh, ya. Apa sih? Mesti ada jalan belakang-belakang ni. Siapa ni penduduk di sini ya? Budak ikrak. Oh, Superman dia ke? YB. Dia panggil YB. Aku panggil Superman. Dinkin. YB. YB. Superman Dinkin. Dinkin. Bukanlah angan piu. Bukanlah angan. Ici Aina Razha. Ding. Guys. I love the music and my boy. Ni kawasan ni lock ni. Lobak. Duduk. Hotel ni ni. Rupanya ada Peridian. I love you too. Ih. Ah, pun pak terus ya. Aku paksa lompat. Sini Melayu ramai kat ni. Campur-campur. Pak India apa dia? Inilah mempaksa satu Malaysia. Semenua. Ada je. Bukan spa. Eh. Ayo. Kena singgah kat Petron. Kasi minyak lagi dengan top up. Oh, saya maju.
Said Maju. Said Maju. Ibu
Salvatore Bani Anana Santiasa Anana Tiara Vaga Oh labu. Oh, ada main lepas aku tengok ke jalan kuman-kuman lagi dah. Itu cakap patut ni nilai ni pun ACP, beli ACP 2 naik jadi KP jadi CP. Einstein. Siapa tu? Nenek babu ke? Nenek babu! Nenek babu! Nenek babu! Alah hai! Ya lah hai! Ayolah, mau tak jumpa? Kata kelip tak mau jumpa ha? Ipo mari, tata sombong! Ipo mari! Mana boleh?